Korang kan memang tak boleh tengok orang senang kan? Kan dah kata Australia ni adalah free country. Kenapa korang masih lagi nak kecam-kecam ah? Ha? Macam seolah-olah aku duduk kat Malaysia. Boleh tak korang jangan nak menyibuk? Aku nak pakai apa ke? Nak pakai bikini ke? Nak pakai seluar pendek ke? Takkan baju ke? Kan? Lepas ni kan, aku tak faham lah korang ni memang jenis kecam. Lepas tu, suka kaitkan aku dengan agama lah, itulah, ini. Boleh tak tolong respect as a human being? Boleh tak? Macam tak boleh terima hakikat langsung. Macam korang tu memang ni lah, memang apa tu, sebagai jadi penasihat lah, itulah, inilah. Lemas lah. Sangka. Habis-habis nak mengganggu keteraman orang. Macam aku duduk kat Malaysia. Aku duduk kat Australia tau. Ni aku duduk Australia pun tetap kena kecam. Biar-biarlah aku nak pakai apa pun. Dekat sini lagi bebas, kau tahu tak? Bebas gila. Nak pakai baju apa pun tak apa. Kat sini pula ada satu tempat tu. Ada tempat dia tu memang kau boleh telanjang bogil. Ha. Tak payah kau nak jakun sangat. Duduk je dan diam kat situ. Tak payah nak menyemak. Ayo. Bukan kita nak cakap besar ke apa. Dah sekarang ni aku kat Australia. Suka hati akulah aku nak buat apa pun. Aku nak pakai apa pun. Aku nak pakai batik ke. Nak pakai baju apa pun. Tak cukup kain ke. Memang aku sekarang nak pakai baju tak cukup kain je. Kan? Aku kan transwoman. Dah cukup lah. Apa lagi korang nak? Sibuk. Ha? Kalau lelaki korang tengok, suruh tutup handphone dia. Check handphone dia. Tahu tengok kita kan. Terus ada nafsu ke tiba. Ha? Kan? Kita memang suka baju OOTD fashion. Jangan ganggu kita. Kita bukan kat Malaysia. Kita kat Australia. Cukup! Payah nak komen lebih-lebih tau. Nanti, follow-follow aku daripada Australia ni, macam pelik pula. Kenapa orang Malaysia ni duduk komen so aggressive, so violent gender? Why? Hello, this is a freedom country. Please stop. Jangan nak cerita-cerita pasal agama ke, itulah, ini ke. Eh, tolong. Kita dah tak nak dah. Cukup-cukup lah. Please lah. Tolong lah. Jangan nak nasihat ke apa bagai. Dah lemas dah. Biarlah aku nak bebas nak pakai baju apa ke. Ha? Aku nak pakai baju budak ke. Aku nak pakai baju dewasa ke. Aku nak pakai skirt labu ke. Aku nak pakai skirt pendek ke. Skirt tu macam nak tudung ke. Biar. Suka hati akulah. Boleh. Korang yang pakai tu aku tak pernah judge langsung pun. Walaupun. Mana nak cakap. Okay. Tolong. Tolong respect. Bobo di mana? Bobo dekat Australia semalam. Then after quarantine, I will look forward after this. Okay, can you share to public and can you share about the audience at babies? Boleh tak korang anggap Sajad ni macam artis international? Macam Kelly Jenner, Kim Kardashian, macam-macam lah artis barat yang pakai seksi. Kadang-kadang dia pergi Grammy Award tu, kadang kan pakai baju jarang. Kata baju dalam pun tak pakai, pakai seluar dalam. Apa? Yang jenis G-string tu je. So anggap macam tu. Faham tak? Sebab I ni lebih suka pada fashion. So bila I kat sini, I very free country. So kalau you follow I tu, tolong hormati I. Tolong hormati privacy I. I nak pakai apa pun, I pakailah. Yang penting, I tak kacau you all. I tak kacau you all punya kata duit you all dan sebagainya. So anggap you tengok ni, sekadar you minat untuk follow. Tak minta dipuji pun. Tengok tak like pun tak apa. Kalau nak follow tu, kalau tak like pun tak apa. Saya sebab korang ni, kalau mengumpat, mengutuk kat komen tu, buat malu je. Buat malu. Yang cakap tu pula, yang jealous tu, semuanya. Bukan saya cakap semua kesemuaannya. Kesemuaannya pun boleh. Bukan semua-semuanya lah . Tetapi yang bertudung. Tolonglah, kalau you tak suka, tak payahlah nak tengok. Lepas tu katalah, kenapa tu hitam lah, itulah, inilah, kenapa botok je jantan. Muka kau tu lawas sangat ke, kimak? Kau nak judge orang. Aku rasa aku cantik, aku lawa. Niat aku rasa cantik, confident level aku tinggi. Aku letaklah. So sekarang tak payah aku nak membebel macam mulut pantat ayam. Kau tahu tak? Korang ni jenis apa tau. Mulut macam pantat ayam kalau komen orang. Macam kimak. Sesuai lah. Sebab tu aku malas nak duduk Malaysia. Aku dah move dah. Move.
Ayuh, semak lah macam ni.